pengawak Ngagat Tukun 746 km pemanjai Bakan Antasi Sarawak kuda ditukuk ke pemandu panjai badunya ramai penguntung hangi orang berikan menu atau Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Soharitun Dato' Abang Openg Mada tu oleh dibeda hari penyampau berikan bak beberapa bengkan dur udah nambah anti dibanding sebedau tukunnya digagak subak aku ya tu udah nambah ke penantai pengisi orang berikan. According to our Deputy Minister, Datuk Lin, Muka Nikola Raja, apparently they kept in 2 to 3 times that of before the deputy, bertiga kali ganda, meaning the income, of course, increase tiga kali ganda. The same apply to kawasan Saripas, and the northern part is Lawas. Yang madah ke perkaranya bahawa media udah yang berjadi ke kapal pematau laju kelas Pulau Sarawak Coast Guard engau berjadi ke markas unit pengelikut engau penerit ada Sarawak UKPS miri bah markasnya hari dua. Kelimpah harinya ia megah madah penyampau berikan kenambah mayung belak berkawal engau pengawak Sarawak Coast Guard matau penyalah kapal tunda tamak nada pemendar. Berkawal engau pengawak seharinya Dato' Petinggi Tan Sri Abang Zohari Madah 6 buah kapal pematau ke diberi dengan Sarawak Coast Guard nya senutuk engau 7 penumbuh unitnya kenyaga pengelikun kanan tasik negeri itu.